yang keluar pada rumah, muslimin-muslimat sekarang yang berada di luar rumah sekarang ni, ada yang dalam kereta dan perjalanan semuanya ni, sekarang juga sebut sama-sama ikut saya. Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Zikir kali ini yang diajarkan oleh Nabi SAW, ini merupakan hadis hasan yang mana Nabi mengajarkan satu zikir yang dah selalu disebut dan menjadi amalan kita. Betul kan muslimin muslimat? Dah selalu sebut ni zikir ni. Apa dia? Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Nabi kata barang siapa yang keluar pada rumah lalu mengucapkan zikir tersebut, maka dikatakan kepadanya, engkau telah mendapat petunjuk, mendapat kecukupan, diberikan kecukupan oleh Allah dan diberikan perlindungan. Lalu apa yang berlaku? Syaitan terus menjauhkan diri daripadanya. Syaitan tak boleh ganggu kita, syaitan tak boleh kacau kita, syaitan tak boleh nak goda kita. Allah akan melindungi kita daripada bahaya yang kita tahu dan tidak tahu, bahaya yang zahir ataupun bahaya yang batin. Kita tak tahu bahaya apa yang Allah lindungi kita sehari-hari, daripada pagi sampailah malam, kita tidak tahu. Yang kita tahu, kita pergi keluar balik selamat, keluar balik selamat. Tetapi sebenarnya sangat banyak mara bahaya di luar sana yang Allah lindungi hamba-hambanya. Sebab itu ada orang yang keluar balik tak selamat. Ramai yang keluar aksiden balik tak selamat. Ramai yang keluar kena ragut. Ramai yang keluar kemudian tergoda, digoda, tergelincir, tersesat dan sebagainya. Jadi alhamdulillah, barakah kita beramal. Mungkin ada amalan-amalan yang membuatkan kita sentiasa dilindungi. Lalu syaitan akan menyingkir, menjauh diri daripada orang yang menyebutkan zikir ini sebaik keluar daripada rumah. Lalu syaitan berkata kepada syaitan lainnya, bagaimana engkau dapat menggoda orang yang telah diberi petunjuk, telah dicukupi dan telah diberi perlindungan. Syaitan sesama sendiri bergosip dalam keadaan kecewa. Bagaimana kamu ingin menggoda? Lantas syaitan berkata kepada syaitan lain, bagaimana engkau dapat menggoda orang tu yang keluar dari rumah baca bismillahirrahmanirrahim, la haula wala quwwata illa billah. Syaitan pun bisik sama dia, siapa yang boleh ganggu dia lagi, kerana dia telah diberikan kecukupan oleh Allah, diberikan perlindungan oleh Allah dan telah diberikan petunjuk. Masya Allah. Sebab itu kalau orang yang keluar bekerja ke, keluar apa-apa urusan tu apa sekalian, kecukupan daripada Allah itu sangat perlu. Bila kita keluar cari rezeki, perlu rasa cukup. Ada orang duit dah banyak, rezeki pun dah banyak, tapi tak rasa cukup, maka dia masih berterusan menjadi hamba kepada dunia. Malamnya susah nak bangun, siangnya sangat sedikit ibadah, pakaiannya juga tidak mentaati Allah. Subhanallah, memang rezekinya banyak, luas, dimudahkan Allah, tetapi dia masih jauh dengan pemberi rezeki. Dia masih tidak merasai kemanisan saat zikrullah, saat solat dan semuanya. Kehidupannya seolahnya kebahagiaan yang hakiki adalah di dunia. Dia gembira, ketawa, makan kenyang, wajahnya ceria. Tetapi adakah imannya seceria wajahnya, muslimin muslimat? Adakah imannya seceria wajahnya, muslimin muslimat? Allahu Akbar. Seperti mana yang encik suami sebut tadi tu kan, orang yang beriman adalah orang yang yakin, bukan sekadar percaya. Dan daripada keyakinan itu maka akan terbitlah tindakan. Seorang suami yang percaya dia akan dihisap, maka satu hari nanti, bukan satu hari, maka dia akan bersegera untuk berubah dan menjadi orang yang bertanggungjawab. Dia akan berusaha sedaya upaya melindungi dirinya dan ahli keluarganya. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Seorang wanita yang yakin bahawasanya apa yang Nabi sampaikan tentang azab-azab yang pernah diperlihatkan kepada Rasulullah berkenaan wanita yang tidak menutup auratnya, bagaimana azab bagi wanita yang masih mendedahkan rambutnya, yang masih mendedahkan auratnya. Di sana ada satu hadis Nabi SAW, hadis yang sahih. Sabda Nabi SAW, bila saya sebut nama Nabi, sahabat-sahabat pun sebut sama ya, SAW. Sebab itu disebut dalam hadis Nabi yang sahih yang kita bacakan semalam, yang mana Nabi menyebutkan barang siapa yang disebut namaku padanya, kita dengar nama Nabi disebut lalu tidak berselawat kepadaku, maka ia sangatlah jauh daripada rahmat Allah.
Jauh daripada rahmat Allah, muslimin-muslimat, bimbang kita mati dalam keadaan tanpa rahmat Allah. Bagaimana sakit seksanya kita menghadapi sakaratul maut. Kerana saat mati, doktor pakai bius. Kalau nak bius diri sendiri dengan maksimum bius pun tak akan hilangkan sakit sakaratul maut. Hanya dengan rahmat Allah, Allah mengurangkan dan mungkin boleh menggantikan sakit kepada saat yang sakit tetap akan sakit, tetapi sakit yang mampu ditanggung sehingga kan kita masih mampu mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Jika sakit sakaratul maut yang teramat-amat sakit, bagaimana kita boleh sebut la ilaha illallah? Bagaimana kita boleh sebut la ilaha illallah kalau terlalu sakit, terlalu dahsyat, terlalu perit? Kerana itu mereka yang sakit tetapi dalam keadaan sakit yang masih boleh waras, akhirnya mengucap kalimah la ilaha illallah pada akhir kalimah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Barang siapa yang akhir kalimahnya la ilaha illallah, maka ia pasti akan masuk syurga. Sebab itu kita sangat perlukan rahmat Allah. Saat sakaratul maut, saat di dalam barzah, saat di mahsyar. Dan kita hanya boleh masuk syurga Allah dengan rahmat Allah. Namun rahmat Allah boleh diperolehi daripada amal ibadah, daripada ketaatan kita kepada perintah Allah, dan daripada kita meninggalkan larangan Allah. Kita akan dapat rahmat Allah melalui jalan tersebut. Sebab ada orang kata, Ustazah, kita bukan masuk kerana ibadah kita kan, habis tu ibadah kita untuk apa? Katanya masuk syurga dengan rahmat Allah. Memang masuk syurga dengan rahmat Allah. Sebab kita tidak layak untuk syurga Allah kerana kita terlalu banyak dosa. Ibadah kita rasa banyak ke muslimin-muslimat? Minta maaf lah ya, kadang-kadang ada orang founder-founder ataupun orang-orang berjaya, bukan salah, betul, tapi mungkin sekali-sekala boleh lah. Tapi jangan berterusan mengaitkan kejayaannya dengan hasil daripada qiyamul lailnya, hasil daripada sedekahnya, hasil daripada semua-semua tu. Ya, kita boleh kaitkan, kita boleh sebutkan, cuma berhati-hati. Ada yang kita sembunyikan, ada yang kita kongsikan. Kerana muslimin muslimat dimati Allah sekalian, siapa kita yang nak menilai? Buat macam ni dapat macam ni, buat macam ni buat ni. Bukankah kita buat itu semuanya kerana Allah? Dan jika Allah berikan, kerana rahmatnya, kerana rahmat Allah. Kalau ikutkan yang kita rasa kita solat 1,5 jam waktu malam, qiyamul lail 1 jam, itu masih sedikit dibandingkan dengan dosa maksiat kita buat sekian lama. Itu masih sedikit dibandingkan orang-orang yang soleh, yang sebahagian malamnya memang bangun. Bukan kita tu tidur sejam daripada malam, tapi mereka separuh malam, 5-6 jam untuk ibadah, untuk zikir. Subhanallah, Allahu Akbar. Berapa banyak je Al-Quran kita baca. Bulan Ramadan pun tidak bersemangat, bagaimana dengan bulan yang lain? Jadi tidak layak pun untuk kita mengaitkan kan apa yang kita dapat dengan apa yang kita buat. Subhanallah, tetapi sebagai motivasi, sebagai inspirasi, sebagai perkongsian boleh, insya-Allah. Tapi berhati-hati, siapa yang beribadah, melakukan amal soleh untuk habuan dunia, lalu bila dia tak dapat habuan tersebut, boleh jadi dia akan berhenti. Boleh jadi dia akan berhenti untuk melakukan. Dia kata tak jadi pun, tak nampak pun. Ataupun dia akan berhenti sebaik saja dia dapat habuan tersebut. Dia tengok perkongsian orang, okey buat amalan ni akan ni. Lepas tu alhamdulillah menjadi. Bila dah menjadi, dia mungkin tidak kuat untuk istiqamah, lalu dia meninggalkan. Sebab tujuan dia buat amalan itu untuk mendapat sesuatu, habuan dunia. Sebab itu, kita kalau boleh nak dua-dualah. Tak salah nak dapat habuan dunia, tetapi kena kuat akhirat dulu. Sebab itu dalam doa kita minta dua-dua. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabal qabr wa qina azabal mahsyar. Okey, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Jadi kita dah bacakan hadis ni, nanti kita akan tuliskan. Bila 10 minit terakhir ataupun 15 minit terakhir kita akan tulis. Saya nak bacakan hadis yang seterusnya, masya-Allah. Okey, kita tengok ada ni syarah kepada hadis ini. Maksudnya ialah tidak ada daya upaya untuk meninggalkan maksiat melainkan dengan perlindungan Allah, dan tidak ada kekuatan melakukan ketaatan melainkan dengan pertolongan Allah. Diriwayatkan daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu yang berkata, saya pernah di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu saya membacanya la haula wala quwata illa billah. Lantas beliau bertanya, kamu tahu penafsirannya? Saya menjawab, Allah dan Rasulnya yang Maha tahu. Okey, siapa yang cerita? Ibnu Mas'ud. Siapa Ibnu Mas'ud? Sahabat Nabi.
pernah Ibnu Mas'ud cerita, dia menyebutkan kalimah la haula wala quwata illa billah, lalu Nabi mendengar, Nabi bertanya, kamu tahu tak penafsirannya? Apa maksud la haula wala quwata illa billah? Lalu Ibnu Mas'ud menjawab, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Nabinya lah paling mengetahui. Lantas Nabi pun menjawab, tidak ada upaya untuk meninggalkan maksiat kepada Allah dan tidak ada kekuatan untuk melakukan ketaatan kecuali dengan kekuatan ataupun pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar.